Masjid Amawi ini di kota Damsyik. Kalau tuan-tuan pergi ke Sierra, boleh ziarah Masjid Al-Amawi. Besar. Saya fikir besarnya mungkin ada 4-6 kali ganda masjid ni. Panjang. Asalnya sebuah gereja diubah menjadi masjid. Ini tanda bahawa tentera Islam itu bila berperang ada menjaga adab sopan, disiplin peperangan, tidak merosakkan perkara yang tak dibenarkan untuk dirosakkan. Antaranya itu rumah-rumah ibadat. Gambar-gambar malaikat yang dilukis oleh orang-orang Kristian masih ada lagi. Cermin yang berwarna-warni, ada gambar-gambar kononnya malaikat, ada lagi, tak diturunkan pun. Perigi yang digunakan oleh orang-orang Kristian di dalam masjid itu pun ada lagi. Tapi apa yang saya maksudkan, Imam Ghazali tinggal di situ selama 10 tahun berzikir. Kemudian beliau balik ke Baghdad setahun, jadi jumlahnya 11 tahun Imam Ghazali melakukan mujahadah. Tapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, walaupun begitu, masalah makrifah dan mujahadah masih terus menjadi masalah kerana orang ramai susah nak faham. 300 tahun kemudian maka lahirlah seorang tokoh ilmu yang hebat, iaitu Ibnu Khaldun. Imam Ghazali meninggal dunia 505 Hijrah, Ibnu Khaldun meninggal dunia 808 Hijrah, 300 tahun kemudian. Ibnu Khaldun, tuan-tuan, bolehlah dianggap beliau berjaya menyelesaikan masalah mujahadah yang dimaksudkan oleh Imam Ghazali. Jadi saya terangkanlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ini saya ingin menerangkan sebahagian daripada tujuan utama Rasulullah SAW di Isra' Mi'rajkan oleh Allah. Sebelum itu saya ingin menjelaskan tentang satu anggapan yang salah berlawanan dengan akidah, yaitu bila Rasulullah SAW di Isra' Mi'rajkan melintasi 7 betala langit sampai di Sidratul Muntaha, sehingga sampai Baitul Ma'mur dan seterusnya, sampai ke satu tempat yang paling tinggi, dianggap Allah ada di atas. Ini adalah anggapan yang salah, karena dalam akidah ahli sunnah wal jamaah, Allah tidak bertempat, tidak mengambil arah, depan, belakang, kiri, kanan, atas dan bawah. Allah sebutkan, Bismillahirrahmanirrahim, walam yakun lahu kufuwan ahad.
Tak ada suatu pun yang serupa dengan Allah. Seluruh makhluk ada tempat, tapi Allah tak ada tempat. Kalau Allah bertempat, itu seperti makhluk. Begitu juga Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Laisa kamitslihi syai'un. Tak ada sesuatu yang serupa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di Maha Suci Allah daripada bertempat. Sebab itu kita tak boleh nak bertanya di mana Allah, dengan maksud di mana tempat Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu tidak boleh. Allah Subhanahu wa ta'ala mengisra' mi'rajkan Rasulullah SAW adalah sebagai satu tanda kemuliaan yang Allah kurniakan kepada Nabi Muhammad, dan Allah kurniakan juga kepada seluruh umatnya. Jadi Isra' dan Mi'raj itu adalah satu penghormatan Allah yang paling tinggi, yang paling hebat. Tentulah memerlukan tempat yang sesuai. Kalau sekiranya kita diberi sanjungan yang tinggi oleh negara, biasanya majlis sanjungan itu akan dilakukan di satu tempat yang spesial, satu tempat yang sesuai. Tentunya tidaklah dibuat upacara itu di sebarang tempat, di bawah pokok pisang ke, di tepi-tepi jalan ke. Tidak begitu. Jadi Rasulullah SAW dimuliakan oleh Allah. Karena itulah Rasulullah SAW di-Isra' Mi'rajkan, pergi ke satu tempat yang sangat mulia. Jadi bukanlah Allah ada di atas langit. Antara yang Rasulullah terima ketika Isra' dan Mi'raj ialah ibadat solat yang diperlukan. Jadi kenalah pada tempatnya. Perintah itu diterima oleh Allah di satu tempat yang sangat mulia. Kita bila mengerjakan solat menghadap kiblat, kiblat kita Kaabah. Bukanlah berarti Allah berada di dalam Kaabah. Tidak. Kaabah itu adalah, kiblat itu adalah arah yang Allah tentukan, sebaik-baik arah untuk menyatukan seluruh orang-orang yang beriman. Jadi bukanlah Allah berada dalam Kaabah. Hingga kalau Kaabah itu dilarikan ke mana-mana, orang-orang Islam tetap
solat menghadap arah yang sama. Kalaulah Kaabah itu dipindahkan di satu tempat di utara, orang Islam tidaklah solat menghadap ke utara, tapi tetap menghadap arah yang ada sekarang. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, antara tujuan yang penting Rasulullah di Isra' Mi'rajkan ialah untuk menerima ilmu daripada Allah, ilmu yang tak boleh disampaikan oleh makhluk. Jibril pun tidak boleh menyampaikannya. Sebab itulah disebut dalam ayat pertama surah Isra', Bismillahirrahmanirrahim, Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina, supaya kami dapat mengajarnya, memperlihatkannya, menunjukkannya sebahagian daripada tanda-tanda kewujudan kami, keagungan dan kesempurnaan kami sebagai ilahul alamin, rabbul alamin. Jadi sesuailah tempatnya itu yang sangat mulia, kerana Rasulullah menerima ilmu yang hanya boleh disampaikan oleh Allah, tidak boleh disampaikan oleh makhluk. Jibril pun tidak boleh menyampaikannya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila kita ingin memahami ilmu yang hanya boleh disampaikan oleh Allah, kita pahamilah terlebih dulu dari asasnya yang penting. Allah sebenarnya tidak boleh dikenal. Ada sebuah hadis kursi yang menyebutkannya, kuntu kanzan makhfiyan wa akhbabtu an u'rifa wa khalaqtu khalqa wa bihi ya'rifuni. Allah menjelaskannya bahawa zat Allah itu tak boleh dikenal. Ini disebut kanzan makhfiyan. Aku adalah kanzan makhfiyan, perbendaharaan yang sangat tersembunyi. Maksudnya tak boleh dikenal oleh makhluk. Wa akhbartu an u'rifa, tapi aku suka dikenal. Zat Allah tak boleh dikenal, tapi Allah suka dikenal. Wa khalaqtu khalqa, maka aku jadikan makhluk. Dengan makhluk itulah ya, manusia itu boleh kenal Allah. Jadi kejadian-kejadian yang Allah jadikan itulah yang kita gunakan untuk mengenal Allah. Tapi kejadian-kejadian ini ada
ada yang yang nyata, ada yang tersembunyi. Sebab itulah Allah tegaskan dalam Quran, ada alam mulki, ada alam malakut. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Biyadihil mulku, di dalam kekuasaan Allah seluruh alam zahir, alam mulk. Akhir surah Yasin, wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Batin seluruh kejadian Allah namakan alam malakut, zahirnya alam mulki. Jadi dua-dua alam ni, zahirnya dan batinnya, kita boleh gunakan untuk mengenal Allah. Sebab itulah Allah perintah kita, Bismillahirrahmanirrahim, fa'ainama tuwallu fasamma wajhullah. Kemana saja kamu lemparkan pandangan kamu, kamu akan terasa wujudnya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Afala yanduruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sudihat. Ini Allah suruh kita mengenal Allah dengan melihat zahir kejadian, bagaimana binatang itu dijadikan, bagaimana langit ditinggikan, bagaimana gunung ganang ditegakkan sebagai pasak bumi, dan bagaimana permukaan bumi ini kita terasa rata. Tetapi tuan-tuan, ayat 185 surah Al-A'raf, Allah perintah kita supaya kita juga menggunakan alam malakut untuk mengenal Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yanduru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Mengapakah manusia itu belum lagi melihat fi malakutis samawati wal ard, ke dalam alam malakut, kejadian-kejadian yang terletak di langit dan kejadian-kejadian yang terletak di bahagian bumi. Wa ma khalaqallahu min syai'in, dan malakut tiap-tiap satu kejadian yang Allah jadikan. Ya, dua-dua diperintah. Kita diperintah tengok zahir kejadian, ini tentunya dengan mata kepala. Kemudian kita diperintah oleh Allah untuk melihat batin kejadian atau malakut kejadian. Tentunya bukan dengan pandangan mata kepala, tapi dengan pandangan roh, pandangan mata hati. Jadi Rasulullah SAW sepanjang perjalanan pergi dan balik diajar oleh Allah ilmu untuk mengenal Allah yang tak boleh diajar oleh manusia, yang Allah sendiri boleh sampaikan, tak boleh manusia sampaikan. Bila saya sebut begitu tuan-tuan, maka perlulah kita melihat jenis ilmu
Terutamanya ilmu mengenal Allah. Ilmu mengenal Allah ni kita dah tahu dinamakan ilmu tauhid, diistilahkan tauhid. Bila kita belajar tauhid, berarti kita belajar ilmu mengenal Allah. Dan dalilnya tentunya kita masih ingat ada dua dalil. Yang pertama dalil naqli, dalil yang disunting daripada Quran, daripada hadis. Dan dalil akli. Dalil akli inilah hasil daripada renungan penglihatan kita pada seluruh kejadian. Lalu kita simpulkan dalil wujudnya Allah ialah wujudnya alam nyata yang kita lihat ini. Tapi tuan-tuan dan puan sekalian, itu ilmu tauhid seperti ini kita boleh belajar daripada seseorang. Jibril boleh ajar kepada Nabi, kita juga boleh belajar. Tapi ada satu peringkat, tuan-tuan, ilmu yang hanya Allah saja boleh sampaikan. Ilmu ini diistilahkan di dalam ilmu tasawuf dengan ma'rifatullah, atau yang selalu juga disebut ilmu laduni, ilmu wahbi, ilmu hakikat Allah, hakikat kejadian, ilmu zauqi, ilmu rasa. Ilmu rasa ni memang ada disebut ayat 23 surah Az-Zumar. Taksairu minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Menggeletar seluruh anggota orang yang hatinya takut kepada Allah. Ini rasa. Kemudian Allah tukarkan daripada menggeletar seluruh anggota jadi stabil, hati jadi lembut. Ini ilmu rasa. Rasa yang seperti ini Allah saja yang menyampaikan. Manusia tidak boleh menyampaikan. Jadi kita berbalik semua tadi. Ma'rifatullah, hanya Allah saja yang boleh menyampaikan. Tak ada makhluk boleh menyampaikan kepada makhluk lain ma'rifatullah. Maknanya kita tidak boleh dapat makrifah daripada guru-guru kita. Rasulullah tak boleh dapat ma'rifatullah daripada Jibril. Di zaman sesudah kewafatan Rasulullah, para sahabat seperti biasa selalu duduk berkumpul berbincang-bincang tentang ilmu, tentang iman, tentang baik dan jahat. Satu perbincangan antara Sayyidina Ali dengan para sahabat mengenai ilmu. Tiba-tiba ada sahabat yang bersuara, "Wahai Ali, engkau sejak remaja mengikuti Rasulullah ke mana-mana saja. Kerana itulah engkau dapat ma'rifatullah yang sangat hebat. Kita ini baru masuk Islam selama 5 tahun. Ada yang bercakap saya pula baru 3 tahun. Lalu Sayyidina Ali menjawab, "Wahai para sahabat,
Kalau daripada Rasulullah, aku tak akan dapat ma'rifatullah. Lalu sahabat terperanjatlah, kerana Sayyidina Ali seolah-olah menafikan peranan Rasulullah dalam menyampaikan ilmu. Lalu sahabat tanya, kalau begitu, kalau bukan daripada Rasulullah, dari mana kau boleh dapat makrifah yang hebat itu? Maka Sayyidina Ali menjawab dengan katanya, Arabtullaha billah. Aku dapat makrifatullah itu karena Allah sendiri yang mengajar. Ini kata-kata Sayyidina Ali ini sangat penting, tuan-tuan. Jadi kesimpulannya, makrifah itu tak boleh disampaikan oleh guru kita, oleh alim ulama, tapi Allah saja yang boleh menyampaikan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, masalah makrifah ni memang menjadi satu tajuk perbincangan ulama yang panjang dan begitu lama, tak habis-habis. Ialah kerana membincangkan ilmu yang hanya Allah saja boleh ajar, manusia tidak boleh ajar. Maka timbullah, maka lahirlah Imam Ghazali, ya. Semasa Imam Ghazali dari hasil daripada pengalamannya yang panjang dan mendalam, maka Imam Ghazali dia bercakap begini, fa ma'rifatullahi wa sifatihi wa af'alihi la tughsal bi ilmil kalam. Adapun ma'rifatullah, makrifah tentang sifat-sifat Allah, makrifah tentang perbuatan-perbuatan Allah tidak akan tercapai dengan cara mempelajari ilmu tauhid. Tak boleh. Kenapa? Kerana Allah saja yang boleh menyampaikan, mengajarkan terus. Balil kalamu mani'an laha wa hijaban anha. Bahkan jika seorang itu terus belajar ilmu tauhid dengan harapan untuk dapatkan makrifatullah, dia akan terhalang daripada makrifatullah, dia akan terhijab daripada makrifah. Wa amma khusuluha, Imam Ghazali menegaskan, adapun untuk mendapatkan makrifatullah itu, wa amma khusuluha bil mujahadah, adapun untuk mendapatkan makrifatullah itu mesti melakukan mujahadah yang khusus. Imam Ghazali sudah lakukan, tapi Imam Ghazali mendatangkan dalil. Apa dalil yang digunakan oleh Imam Ghazali bahawa untuk mendapat makrifatullah itu mesti melakukan mujahadah? Imam Ghazali menggunakan satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mereka yang melakukan mujahadah untuk mendapatkan makrifah kami, nescaya kami hidayatkan jalan-jalan makrifah kami itu. Ini tafsiran yang saya buat ini, tafsiran yang dibuat oleh Abdullah bin Abbas. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Abdullah bin Abbas menafsirkan dengan tafsiran, sesiapa yang bersungguh-sungguh melakukan mujahadah untuk mendapatkan makrifah kami, nescaya kami akan hidayahkan jalan-jalan makrifah kami itu. Sebab itulah
Imam Ghazali gunakan ayat ini sebagai apa, dalil bahawa ma'rifatullah itu Allah yang menyampaikan, makhluk tidak boleh menyampaikan makrifah. Makhluk hanya ilmu. Dan Imam Ghazali memang buktikan dengan amalan, dengan apa itu, pandangan beliau pun ditulis dalam kitab-kitab beliau. Macam mana Imam Ghazali membuktikannya? Dia kata seseorang itu hendaklah ambil wudu, bersuci. Selepas itu hendaklah duduk di satu tempat yang dipilih, yang khusus, terus berzikir Allah, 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 Allah. Lama-kelamaan Allah akan limpahkan makrifah ke dalam hatinya. Para nabi-nabi dan rasul-rasul, wali-wali Allah, mereka dapat ilmu terus daripada Allah dengan cara ini. Jadi betul sebab Imam Ghazali lakukan 11 tahun tuan-tuan, berzikir, terus berzikir, untuk dengan harapan supaya Allah limpahkan makrifah terus ke dalam hatinya. Beliau duduk di Masjid Al-Amawi selama 10 tahun. Masjid Amawi ini di kota Damsyik. Kalau tuan-tuan pergi ke Syirah, boleh ziarah Masjid Al-Amawi, Mosa. Saya fikir besarnya mungkin ada 4-6 kali ganda masjid ni. Panjang. Asalnya sebuah gereja diubah menjadi masjid. Ini tanda bahawa tentera Islam itu bila berperang ada menjaga adab sopan, disiplin peperangan, tidak merosakkan perkara yang tak dibenarkan untuk dirosakkan. Antaranya itu rumah-rumah ibadat, gambar-gambar malaikat yang dilukis oleh orang-orang Kristian masih ada lagi. Cermin yang berwarna-warni, ada gambar-gambar kononnya malaikat, ada lagi, tak diturunkan pun. Perigi-perigi yang digunakan oleh orang-orang Kristian di dalam masjid itu pun ada lagi. Tapi apa yang saya maksudkan, Imam Ghazali tinggal di situ selama 10 tahun berzikir. Kemudian beliau balik ke Baghdad setahun, jadi jumlahnya 11 tahun. Imam Ghazali melakukan mujahadah. Tapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, walaupun begitu, masalah makrifah dan mujahadah masih terus menjadi masalah, karena orang ramai susah nak faham. 300 tahun kemudian maka lahirlah seorang tokoh ilmu yang hebat, yaitu Ibn Khaldun. Imam Ghazali meninggal dunia 505 Hijrah. Ibn Khaldun meninggal dunia 808 Hijrah. 300 tahun kemudian. Ibn Khaldun, tuan-tuan, bolehlah dianggap beliau berjaya menyelesaikan
masalah mujahadah yang dimaksudkan oleh Imam Ghazali. Jadi saya terangkanlah apa yang dikonsepkan oleh Ibnu Khaldun tentang mujahadah, mujahadah yang nantinya berakhir Allah kurniakan ma'rifatullah. Menurut Ibnu Khaldun, mujahadah, maksud mujahadah ni tuan-tuan ialah usaha kita, usaha orang-orang Islam mentaati Allah, buat apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang. Itulah mujahadah. Jadi kata Ibnu Khaldun, mujahadah orang-orang yang beriman atau umat Nabi Muhammad itu ada terbagi kepada 3 jenis mujahadah. Mujahadah yang pertama ialah mujahadah taqwa. Yang kedua, mujahadah istiqamah. Mujahadah yang ketiga ialah mujahadah al-kasfi wal ittila'i. Susah sikit lah nak sebut. Yang pertama, kedua itu kita dah biasa dengar. Tapi yang ketiga jarang kita dengar. Mujahadah al-kasfi wal ittila'i. Kalau dalam bahasa kita, mujahadah yang berakhir dengan terkasyafnya, tersingkapnya, terbukanya berbagai hijab yang menutupi pandangan ruh, pandangan mata hati. Apabila berbagai hijab sudah diangkatkan oleh Allah, dikasyafkan oleh Allah, maka pandangan roh, pandangan mata hati nampak rahsia-rahsia Allah dengan di alam malakut dengan jelas. Inilah mujahadah al-kasbi wal ittila'. Mujahadah taqwa, kata Ibnu Khaldun, ialah usaha seseorang mentaati Allah dengan tujuan supaya terlepas daripada siksa neraka, dapat masuk ke dalam surga. Adapun mujahadah istiqamah lebih baik lagi, iaitu mujahadah yang bertujuan supaya lepas daripada siksa neraka, dapat masuk ke dalam surga yang lebih baik, nikmat yang lebih baik. Kita dengar bang sebentar. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi Ibnu Khaldun telah menjelaskan mujahadah yang mampu atau berakhir dengan Allah kurniakan ma'rifah ialah mujahadah al-kasbi wal ittila'. Tapi Ibnu Khaldun menegaskan mujahadah ini tidak boleh dilakukan dengan gaya sendiri, mesti di bawah pimpinan seorang syekh mursyid, wajib. Tak boleh dilakukan sendiri-sendiri. Imam Ghazali, ulama besar pun dipimpin oleh gurunya. Gurunya antara lain ialah Yusuf Nashash, satu lagi Syekh Ali Parmini, Syekh Izzuddin Ibn Abdul Salam, Sultanul Ulama di Mesir, meninggal dunia 660 Hijrah, 660 Hijrah. Beliau pun dipimpin oleh gurunya Syekh Abu Hasan As-Sazili, ulama biasa saja.
Syekh Fakhruddin Ar-Razi meninggal dunia 606 Hijrah, 606 Hijrah. Seorang ulama yang dianggap sebagai mujaddid abad ke-7. Ketika melakukan mujahadah kasfi wal ittila, dipimpin oleh gurunya, ulama biasa yang bernama Syekh Najmuddin Al-Kubra. Jadi Ibnu Khaldun tuan-tuan, dia mendetailkan bagaimana proses mujahadah yang ketiga tadi, mujahadah kasfi wal ittila, berakhir dengan dikurniakan Allah ma'rifah. Kata beliau, apabila seorang itu melakukan mujahadah yang ketiga itu di bawah pimpinan seorang syekh mursyid, maka orang melakukan mujahadah ini, dalam diri orang melakukan mujahadah ini berlaku dua perkara yang berlawanan pada dua aspek kejadian dirinya. Kejadian yang pertama ialah aspek jasmani, tiba-tiba menjadi lemah, terus lemah, sehingga jasmani orang tersebut lemah selemah-lemahnya. Contoh dalam Quran, ya, Nabi Musa alaihissalam. Nanti saya akan ceritakan. Yang kedua, aspek jasmani sebaliknya menjadi kuat. Jadi sampai satu tahap jasmani cukup lemah, rohani cukup kuat. Jadi kata Ibnu Khaldun, ketika itulah manusia ini digelarkan dengan gelaran insanun ruhiyun. Insan roh semata-mata, walaupun ada jasad. Kenapa? Jasadnya dah lemah, tidak lagi memenjara roh seolah-olah bebas. Ketika itulah tuan-tuan, roh tadi akan mengembara, melakukan Isra' dan Mi'raj ke seluruh alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Itulah yang disebutkan fana, atau disebutkan al-mautu al-ikhtiyari, mati ikhtiyari. Berlaku pada golongan ulul albab. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Sesungguhnya di dalam alam malakut kejadian-kejadian yang terletak di langit, di alam malakut kejadian-kejadian yang terletak di bumi, di alam malakut peredaran masa malam dan siang, terdapat ayat-ayat Allah yang dapat disaksikan oleh pandangan roh ulul albab. Jadi ulul albab ni dikurniakan oleh Allah Isra' Mi'raj ke alam malakut, kejadian di langit dan di bumi, peredaran masa malam dan siang, seluruh kejadian, sehingga roh mereka itu nampak apa? Berbagai tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaan Allah sebagai ilahul alamin, sebagai rabbul alamin. Jadi pengalaman ulul albab ni tuan-tuan adalah satu pengalaman Isra' Mi'raj dengan roh
tanpa jasad. Berarti mereka telah berjaya melakukan apa yang Allah perintah. Ayat 185 surah Al-A'raf tadi, supaya manusia itu melihat ke alam malakut, kejadian yang di langit dan di bumi, malakut tiap-tiap satu kejadian. Awalam yanduru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Jadi dengan sendirinya tuan-tuan, peristiwa Isra dan Mi'raj itu yang pertama dengan jasad Allah lakukan pada diri Rasulullah dengan jasad dan rohnya sekali. Hanya Rasulullah seorang saja yang di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah dengan roh dan jasad sekali. Orang-orang yang beriman yang lain, nabi-nabi dan rasul yang lain, di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah dengan rohnya saja. Nabi Ibrahim, Nabi Musa juga di-Isra' Mi'rajkan dengan roh tanpa jasad. Nabi Ibrahim ayat 75 surah Al-An'am. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Demikianlah kami perlihatkan ke dalam pandangan ruh Ibrahim alaihissalam resi-resi kami di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Ya kan? Roh Nabi Ibrahim di-Isra' Mi'rajkan ke mana? Ke seluruh malakut kejadian yang terletak di langit dan di bumi. Nabi Allah Musa juga di-Isra' Mi'rajkan dengan roh. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Ini kalau kita faham, Nabi Musa juga dikurniakan oleh Allah, yaitu rohnya di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah. Seluruh kejadian di langit dan di bumi bermula dengan kejadian Bukit Tur Sina. Jadi kita juga tuan-tuan dikurniakan, diberi peluang, karena dicontohkan ulul albab. Ulul albab itu macam mewakili umat Nabi Muhammad yang telah dikurniakan Allah Isra' Mi'raj dengan ruh. Jadi mereka dapat kurniaan daripada Allah, ma'rifatullah. Saya dah sebut banyak kali dalam kuliah yang lepas ilmu tauhid itu boleh membina iman. Ma'rifatullah boleh meningkatkan iman ke tingkat yakin. Seperti Nabi Allah Ibrahim tadi. Waliyakuna minal muqinin, supaya Ibrahim AS menjadi seorang yang yakin. Jadi Allah juga tunjukkan kepada kita amalan yang sepatutnya kita lakukan ketika melakukan mujahadah kasbi wal itilak tadi, yaitu sentiasa zikir dan tafakur. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ulul albab yang kami kurniakan kepada mereka Isra' Mi'raj dengan roh mereka, sehingga mereka dapat menyaksikan
berbagai tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesemuan Allah di alam malakut. Mereka itulah yang sentiasa berzikrullah dan tafakur dalam apa juga keadaan hidup mereka, berdiri ke duduk, berbaring, berjaga maupun tidur. Jadi kita dapat tahu mujahadah kasfi wal itila' ni selain daripada dipimpin oleh Syekh Mursyid, mestilah mengamalkan zikir dan tafakur. Tentunya yang diajar oleh Syekh Mursyid itu sendiri. Ulul albab diajar oleh Rasulullah SAW. Jelas tuan-tuan. Nah, jadi kita simpulkanlah antara tujuan yang penting, tujuan Isra' Mi'raj yang penting dari sudut ilmu ialah supaya kita umat Nabi Muhammad ni berusaha, mudah-mudahan berusaha melakukan mujahadah al-kasfi wal iktila'i. Mudah-mudahan Allah kurniakan kita ilmu terus ke dalam hati kita. Itu yang dinamakan makrifah. Jadi makrifah ni tak boleh disampaikan oleh Jibril kepada Nabi, Allah sendiri yang menyampaikan. Ini boleh kita gunakan tuan-tuan untuk pencerahan mengenai ilmu hakikat, ilmu hakikat insan, ilmu rahsia insan, ilmu kaji insan. Itu semuanya tak betul. Karena untuk mendapatkan ilmu hakikat itu, untuk ma'rifatullah, mestilah menerusi zikir dan tafakur. Allah sendiri yang menyampaikan. Kalau tuan-tuan semak telitikan apa yang diucapkan oleh tokoh-tokoh ni, tokoh-tokoh ilmu hakikat, memang tidak betul. Kenapa? Ilmu hakikat insan, rahsia insan ni disampaikan oleh manusia, dicakapkan, tapi mereka mendakwa mereka sudah dapat ma'rifatullah. Kan senang. Ma'rifah hanya Allah saja yang menyampaikan. Begini tuan-tuan, kita semua dah faham, senang faham. Qul huwallahu ahad. Allah itu ilmu. Itu boleh diajar. Kita boleh baca dalam kitab. Tetapi ahadiyatullah, ahadiyah, itu manusia tak boleh menyampaikan. Ahad boleh, tapi untuk sampai kepada ahadiyah manusia tak boleh. Itu bukan kerja makhluk, itu kerja Allah. Ahadiyah itu tuan-tuan, kita merasa kesaan Allah itu betul-betul kita duduk dalam hakikat kesaan Allah, dilihat dari setiap kejadian. Itu bukan kerja manusia. Kalau ahad okey, tapi ahadiyah kalau sifat qudrat, itu boleh kita faham. Cikgu kita, ustaz kita boleh sampaikan. Tetapi kaunuhu qadiran, ini bukan tugas manusia. Hanya Allah saja boleh menyampaikan. Kaunuhu qadiran. Sifat maknawiyah itu hanya dapat dicapai menerusi kurniaan daripada Allah. Kalau sifat makni boleh, maknawiyah tak boleh. Jadi jelas ada ilmu
yang hanya boleh diajar oleh Allah, disampaikan oleh Allah, itulah dinamakan ma'rifatullah. Terus ke mana tuan-tuan? Allah ajarkan terus ke dalam sir. Istilahnya tajalli. Kan ayat 143 surah Al-A'raf ni, Nabi Musa dapat tajalli. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali. Itulah cara tajalli. Makrifah ni Allah tajallikan ke mana? Di dalam ruang sir. Apa itu sir? Lubuk hati kita. Ada 4 Al-aqlu, kita faham akal. Al-qalbu, hati, kita pun faham. Ar-ruhu, kita faham. As-sirru, ni sir ni tak faham. Akal kita gunakan untuk menerima perkara-perkara masuk akal. Al-aqlu lil maqulat, al-qalbu lil mafhumat. Hati untuk memahami. War-ruh, ruh untuk musyahadah. War-ruhu lil musyahadah. Bila musyahadah ini berlaku tuan-tuan, maka Allah tajallikan rahsia-rahsia dia tadi di mana? Di dalam sir. Wasirru li tajalliyat. Macam mana manusia boleh menyampaikan ilmu itu ke dalam sir? Tak boleh. Allah saja. Allah saja yang boleh mentajallikan, menyampaikanlah. Kalau dalam Quran digunakan sibrah. Sibrah Allah. Wa man ahsanu minallahi sibrah. Ciptakan celupan Allah ke dalam sir seseorang. Adakah makhluk boleh, adakah di sana ada makhluk yang boleh melakukan celupan dan ciptakan seperti yang Allah lakukan? Jawabnya tak ada. Sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibghah wa nahnu lahu abidun. Jadi saya berhentikan setakat ini saja. Kesimpulannya, peristiwa Isra' dan Mi'raj itu dari sudut ilmu, Allah perintah kita supaya kita bersungguh-sungguh mengenal Allah sampai ke peringkat ma'rifatullah. Dan ma'rifatullah ini hanya Allah yang menyampaikan, bukan manusia. InsyaAllah kalau tuan-tuan baca kitab-kitab yang berkaitan, apa yang saya terangkan ini dapatlah juga membantu kepahaman apa yang tuan-tuan baca. Setakat ini saja. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina li ummahatina wa li dhawil huquqil wajibin alaina wa lil muslimina muslimat wal mu'minina wa mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.